A. Apple. B. Bear. C. Car. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Hat. I. Ice cream. J. Jellyfish. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Orange. P. Penguin. Q. Queen. R. Rainbow. S. Star. T. Tiger. U. Umbrella. V. Van. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yo-yo. Z. Zebra.